guys, hari ini hari Sabtu kita nak buat apa? Nak cuba kita punya enjin sangkut ni guys. Kita nak bawa pergi tepi laut. Okay. Kereta dah ready. Minyak. Kita nak bawa pergi Kuala Bram. Lepas servisal itu masih belum test. Okay, hari ini ialah kita nak cuba. Kita nak run dia. Ha, ni enjin kita guys. Okay, sekejap lagi kita masih tunggu kawan. Tunggu kawan kita sampai. Okay guys, stay tune guys. Okay guys, kita nak tarik perahu dulu. Satu lagi perahu guys untuk kita cuba. Tuh burung gam lah. Tapi aku ada yang menang ke 30 lah. Kalau orang ngintai. Ini laju lah. Ini laju. Air dah boleh lah. Sekarang uji kena nyen dulu tau. Kalau nyen dah dien kok. Ini lah. Tapi nanti boleh air lah. Ini laju. Ini dah. Tok. Tok mana? Tok. Kedih kita lapai lagi. Ma. Ini dah tak ya. Kedih. Guys, nak tolak perahu dulu guys. Nembok belakang. Hai, jauh. Tumbuk baru. Tumbuk bak. Ngan nyari kong lekar. Tumbuk depan. Tarik tak? Okay, enjin ni pindah sini. Pindah pergi sebelah. Yang ni sebab kenapa pindah enjin? Sebab ni dia dah buat macam ni. Ini terasa kamu orang kenal ni. Ini brother jigging. Okay, kita nak cabut enjin lagi guys. Dia tumbang. Lewat. Ngambil izin saya tu. Lihat ke. Maaf. Spek ni, spek aku. Sini. Kita. Ya. Okay, turun.
baru berata. Kayu. Angkat ya. Angkat. Sige. Pangkal ga. Hmm? Pangkal. Pangkal kore. Na ti sige? Na na, kay kay. Jo ti sige. Asor ka. Oh, no. Aku kan ngintai rena aja kayak laju nyepi. Lah oleh jalan. Laju. Ya. Ya nanti nurun. Ya. Pam deh jangan. YouTube tuh enggak? YouTube. Long nih, nanti you tengok YouTube ah. Berau, berau. Kau nanti ngambil nyin. Jom lo. Tadi ngain tadi? Ngain tadi? Ya, lama nak hidup. Hey guys. Guys. Oke, okay, berada. Oke, okay, guys. Kita nak tarik kembali. Enjin kita pun dah cantik jalan running semua. So, tak ada masalah. Memang cantik. Sekarang kita nak towing. Towing naik atas perahu. Yang girl tengah tarik. Oke, okay, inilah cara kami di sini, guys. Pakai towing. Hai lo, YouTube. Berada, oke nyem lo. Oke. Ya. Ini guys. Nah, tuh kita uji dulu engine kita. Dah mana semua smooth megang. Ada problem. Nang sikit steady lah. Jen kita tu, tadi dah uji nak untul ya ngambil video tadi guys. Lepas umbak kalau balat kecil-kecil dalam perahu nanti ya. Jadi
ditanya dulu lah. Kena nama tak? Nguji dekat-dekat ya tadi. Tapi engine okey lah, mantap. Tak ada bisik problem nama-nama. Bila di slow pun ya nak padam, tarik pun ya one kick. So thank you okay brother Samuel, dah bersusah payah ngaku ngaduk engine tu. So thank you. Hila lusang ingat non baru bro. Siapa-siapa kak ngagak engine boleh kontak ya. Nak ke benung megai baluan perahu dia. Okay guys. So nak rugi lah. Harap bisa trip lah lepas tu. Kita jangan te. Okay guys, nyak ya. Tok perahu bala tadi kena kita lawan perahu uncle nyen bedau dipotong yang pula enjin terlalu tinggi dekat dia tadi. So kita uji kena perahu ya. Okay, kita cara ya guys. So kampung nelayan Batu Lima guys. Tolak, tolak. Okey, dah jalan. Okey, mana? Uli angkel narit. Ya, tekat dah lu aduh kali kan. Ha? Ini mai dah, jauh mai. Nya mak ko. Nya ko kan nyukat ujang ba. Tau ya. Kak boy 3 inci sampai inci. Mana mai dia? Munyu. Lama. Baru. Second hand boleh ko. Second hand. Ya. Baru tayar depan. Berapa? 2000 enggak sedak kalau kak inte lagi kalau kena ngajadi tau dia ya pop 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 dah pernah mu ya tuan pernah dulu jawab untuk kerja nah ya enggak dong enggak dia keren mai dah kemudian ya. Udah tuh dah hari jalan ngam. Nang ngam. Udah tuh hari jalan. Suruh kuda ya. Nang ngam. Ini gak baru ke kedai lah. Tuh udah menggal. Serinya. Namanya. Tek. Bisa sih tek kaki ya itu. Kunci. Kunci mimik lah. Nih. Kalau lembut. Nggak kunci ya. Kalau lembut. Kalau lembut. Kalau lembut. Bayar yang mbak kenya. Lantian. Kamu kerja lah. Yang kecil. Saya pas tanda saya beli. Tali tau kok. Okey, bok, buat sih. Tidak ada masalah lah. Okey. Pengirim dia, mak buah dan kuyang-kuyang apa banyak? Nampak. Oh, lepas mayu agres, berat tol pun ya. Berat agres mereka. Mungkin apa lepas yang ngah? Mereka santap pulai aku. Yang yang lama. Kau main ni? Lepas ngah. Kau ke? Ah. Eh, engine dah masuk guys. Mantap. Nanti sampai rumah kita flash lagi. Ya ini saya main pala tadi dia tamannya. Taman di saya. Ya ini betul lah standby-nya. Ngapnya? Oh. Ndak lagi. Aduh pakak ke gua kuda ini bombak. Ini keadaan guys. Tuh kita punya pondok. Oke guys. Itu tadi hasil kita coba tes kita punya engine. Okay, smooth, tak ada masalah. So apa-apa pun guys, jangan lupa subscribe, like, komen dan share kepada JCL Vlog channel guys. Thank you selama ni dah support-support channel saya. So jangan lupa
tengok-tengok review-review, share-share kepada kawan-kawan yang lain guys. Harap-harap lepas ni kita ada trip untuk kita pergi jogging. Okay, itu saja guys. Bye-bye.